cikgu nak menunjukkan bagaimana kita nak membina plot batang dan daun. So, berdasarkan data yang telah disediakan, mungkin dalam soalan, okay, kita rujukkan data tersebut, kita sediakan satu jadual. Jadual tu tak semestinya yang cikgu tunjukkan di sini. Mungkin secara ringkas, jadual tu boleh dibuat dalam keadaan ni saja, iaitu sebelah kiri untuk kita isikan nilai batang dan sebelah kanan kita isikan untuk nilai daun. So, ada dua kolom. Batang adalah untuk kita mengisikan nilai puluh dan juga kolom daun untuk kita mengisikan nilai sah. Jadi yang sebelah kiri ini kita tidak tuliskan untuk batang dan sebelah kanan untuk daun. Okey, kita merujuk kepada data berkenaan puluh yang paling rendah, okey, ataupun terkecil ialah 5. Dan paling besar puluh yang kita boleh perhatikan daripada set data ini, daripada data ni adalah 8. Jadi bermula daripada 5, 6, 7 dan 8 untuk batang, iaitu untuk nilai puluh. Dan untuk daun, setiap puluh tu kita tuliskan daunnya, yang mana digit daun tu mestilah disusun dari nilai terkecil ke nilai terbesar. So kita berbalik kepada data. Daun yang pertama ialah 5, 6, 7, 8, 8 lagi sebab data ni muncul 2 kali. Okay, kemudian untuk puluh seterusnya ialah 60, daunnya bermula dengan sifar. Okay, 3 kali sifar, 2, 2, 5, 8, 8, kemudian 70, daun bermula dengan sifar, 2, 4, 4, 5, 5, 6, 8, 8, kemudian untuk 80, daun bermula dengan sifar, 2, 2, 3, 4, 5, 5. Okey dah. Okey, so di bawah jadual tu nanti kita hendaklah menulis kekunci, iaitu 5 palang 5 yang bermaksud 55. So sesiapa saja yang melihat plot batang dan daun ni, dia tahu macam mana nak membaca, ya. Okey, dan satu lagi, apa yang ditunjukkan oleh plot batang dan daun ni, kalau kita perhatikan, ya, markah yang paling kerap muncul adalah dalam julat 70 hingga 78.